Ayo kita tampalkan tangan komitmen di wall of commitment di depan sana. Menandakan anda committed dengan apa yang anda janjikan. Dan selepas itu, bolehlah anda berhenti berehat sebentar selama 20 minit. Dan kepada rakan-rakan sekalian yang ada mengambil gambar di dalam dewan ini, sila ambil gambar dengan post yang paling menarik dan postkan dalam FB Power Places ataupun FB TMB Jana Mandu dan katakan bahawa gelombang transformasi satu TMB telah mendarat di TMB Jana Mandu. Ambilkan gambar-gambar anda, berkongsikan pengalaman anda.